Hari ni aku nak share sikit macam mana kita nak modify kita punya mechanical keyboard. Assalamualaikum, kembali lagi dalam channel The Tulin. Aku Jasmine bin Muazzin. Okay, dekat tangan aku ada mechanical keyboard Keychron K2 version 2 dengan layout matcha. Sebelum kita pergi further dalam topik kita nak modify ni, kita kena tahu beberapa elemen yang penting dalam keyboard. Yang pertama sekali adalah casing. Casing ni ada banyak size lah. Kita kena tahu dia ada 100% punya keyboard, kita ada 65, 60 dan paling kecil yang orang boleh buat, orang custom buat 40%. Okay, yang ni yang ada numpad ni, ini adalah 100% punya size keyboard. So, kalau kita tengok daripada atas perbandingan dia, ini 100%. Sekali ada numpad. Bukanlah nak kata kalau dia 65%, dia 65 keycaps, bukan. Sizing. Dalam kategori casing ni, selain daripada kita tahu dia punya sizing, kita kena tahu dia punya board. Okay, board ni ibarat dia punya template. Kalau aku cabut satu keycaps ni, korang akan nampak positioning. Ada yang 60% dia tak ada arrow, ada yang 60% ada arrow. So sebab itulah dia berkait rapat dengan board dia, dekat mana keycaps tu nak letak. Dalam casing ni juga dia ada sistem dekat dalam ni. So korang kena tahulah, korang nak yang kalau nak buat custom, nak buat modification, korang nak dia bluetooth ke, dia kabel ke. Kalau dah ada wireless, mestilah dia kena ada built-in bateri. So benda-benda macam tu korang kena tahu. Itu untuk bahagian casing. Yang kedua adalah switch. Dalam dunia ni dia ada banyak jenama switch, tapi yang dalam switch ni dia ada 3 jenis yang famous lah. Dia ada linear, dia ada textile. Yang last sekali adalah clicky. Keychron aku ni dia blue switch. Daripada 3 jenis switch ni, dia more tu senyap dan dia slow loud. Dan warna-warna switch ni pula dia tak standard lah, dia ikut pada manufacturer dia. Maksudnya brand dia. Macam aku ni guna switch daripada Gateron. Brand-brand switches ni pun diorang tidaklah letakkan itu satu standard, tapi diorang follow lah, macam senang. Blue switch ni akan compare dengan blue switch ni, macam something like that. Daripada switch tu pula, dia ada beberapa jenis juga. Antaranya dia ada yang biasa punya, ada yang anti-dust punya, dan dia ada juga low profile punya. Okay, macam dekat dalam casing tadi tu aku ada sebut pasal board. Okay, board kan, dia punya tapak kan. Okay, tapak dia ni ada 2 jenis. Satu hot swap dan lagi satu yang bateri mati lah. Kalau hot swap maksudnya kita boleh cabut dan kita boleh ganti dengan switch yang lain. So dalam satu keyboard, dalam satu sistem keyboard, tak semestinya korang akan ada satu switch je kat dalam tu. Mungkin korang dah banyak try, for example kalau spacebar, okay, aku punya cita rasa spacebar ni memang aku suka gila kalau yellow, for example yellow. Yang lain-lain untuk type ni aku suka blue. So dalam satu sistem keyboard, korang boleh letak macam-macam switch. Antara jenis switch yang linear, textile ataupun clicky, senyap ke paling loud, mana yang lagi bagus? Okay, tak ada mana lagi bagus, tak ada mana yang lagi tak bagus. Semua ini adalah untuk preference korang, cita rasa korang sendiri. Korang suka yang mana? Setiap switch dia ada dia punya keberatan dia tu. Bila kita tekan tu dia ada berat berapa? 0.3 gram. So kita dah pergi casing, kita dah pergi switch, dan last sekali adalah keycaps. Okay, keycaps ni selain daripada dia membezakan ataupun menaikkan seri keyboard korang, contoh macam ni aku guna tin matcha warna hijau. Selain daripada dia naikkan seri keyboard korang, ada 2 benda yang aku nak share. Yang pertama sekali adalah profile. Profile ni dia ada banyak jenis. Apa yang boleh aku cakap, dia adalah bentuk keycaps korang. Secara originalnya Keychron K2 aku ni datang dengan OEM profile. So experience aku bila pakai, dia agak tinggi sebenarnya. Bila kita nak tekan satu button tu, dia tinggi, dia punya perjalanan tu. Dan right now matcha ni dia adalah XDA. So dia punya profile dia rendah sikit. So bila kita tekan tu, perjalanan dia nak klik tu cepat sikit. So dia akan improve aku punya speed typing lah. Yang nombor 2 berkaitan dengan keycaps ni adalah material nak buat dia tu. Macam yang aku ni PBT.
Benda ni nampak macam simple tau, tapi terus terang lah, bila aku tukar aku punya Keychron ni, dia bagi feel yang lain. Bunyi pun lain sebenarnya. Kalau pakai OEM, bunyi dia lain. Yang ni XDA, macam ni yang bunyi dia macam bass sikit. Bum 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 bum. Apa yang aku membebel itu adalah basic dalam mechanical keyboard. Ada orang pergi buat daripada casing tu, dia letak mold, dia letak span supaya dia jadi lebih padat dan lebih senyap. Ada juga setiap switch tu dia buka balik dan dia lubricantkan balik, lepas tu pasang balik, assemble. Untuk aku hanya guna aku letak O-ring je dekat dalam keycap aku. Sebab bila kita letak O-ring, dia akan jadi pendek lagi tau. Bila kita tekan tu, dia dah sampai. Aku letak 3 layer O-ring, so korang boleh dengar dia punya perbezaan bunyi. Ok, ini aku letak 3 O-ring dekat huruf. Aku letak 3 O-ring. Yang ni aku kosong, aku tak letak apa-apa. Ini aku letak 3 juga, semua aku letak 3. Ni aku tak letak. Aku order O-ring ni 120 pieces saja. So bila satu keycap guna 3, dia tak cukup lah untuk ke semua keyboard aku. Jadi aku letak mana yang selalu aku guna je. Contohnya backspace aku, so ni 3 lah. Ni enter, spacebar. Kita tekan sikit je, dia dah keluar. Maksudnya dia dah klik lah. So that dia akan membantu aku punya kelajuan bila nak tulis tu. Tak perlu macam ke dalam sangat kan, surface. Kalau korang berminat untuk dapatkan beberapa barang, contohnya macam this one, Matcha XDA, korang boleh usyarah dekat bawah, dekat bahagian description. O-ring pun aku akan letak kat bawah. Dan kalau korang berminat dengan apa-apa keyboard yang berkaitan dengan Keychron, korang boleh guna aku punya promo key untuk dapat 10% off. Itu saja video kali ini. Aku Jasmine Wazin. Thank you for watching. Jangan lupa untuk subscribe The Tulin. Assalamualaikum.